nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kemarin di dalam satu laporan media ada perkara lucu yang saya nampak seolah-olah Perikatan Nasional koyak habis, terutamanya Hamzah Zainuddin, sebab dia ketua pembangkang. Tiba-tiba mereka muncul dan kata sedang cari bukti untuk termasuklah mau buat laporan polis kerana ahli parlimen mereka kena ugut. Aduh, sudah begini baru tuduh pula kena ugut. Hari itu Hamzah Zainuddin juga kata ahli parlimen Kuala Kangsar kena ugut. Tapi hairannya ahli parlimen Kuala Kangsar tak ada cakap apa-apa pun pasal ugut mengugut. Dia juga tidak membuat apa-apa laporan polis kalau dia kena ugut, tak ada pun. Lepas itu ahli parlimen Labuan pun dalam surat rasmi beliau memberitahu semua itu dia buat secara rela untuk manfaat semua rakyat di parlimen Labuan. Kali ini banyak persoalan yang timbul akibat daripada Hamzah Zainuddin kata kena ugut. Pertama, kenapa Hamzah Zainuddin nak sibuk-sibuk membuat laporan polis? Suruhlah orang yang kena ugut yang buat laporan polis, bukan susah. Lepas itu biarlah polis yang pergi siasat. Kenapa orang yang kena ugut itu tak pula nak buat laporan polis? Kenapa perlu ada bukti dulu baru buat laporan polis? Pada pendapat saya, buat laporan polis tak apa. Laporan polis boleh dibuat, kemudian polis boleh siasat benda itu ada atau tiada. Seterusnya, kenapa hairan juga saya ahli-ahli parlimen PN ini waktu diugut dia orang tidak pandai kasih simpan maklumat. Di dalam handphone sekarang sudah canggih lah cik, canggih. Kalau orang telefon, kalau scammer telefon, oi bukan main cepat lagi, boleh tersebar tau. Kerana di dalam handphone ada kecanggihan. Canggih handphone sekarang, boleh buat screen recording, boleh buat call recording, boleh buat macam-macam dengan handphone. Jadi tak susah-susah cari, tidaklah susah-susah cari bukti. Lepas itu, Kalau ahli parlimen Perikatan Nasional tak reti, tidak pandai pakai handphone, belajarlah. Belajar apa guna handphone canggih. Ini yang saya heran nih. Jadi kalau betul, kenapa Hamzah Zainuddin mau tunggu-tunggu lama pergi buat laporan polis cepat-cepat? Jangan pula memfitnah lagi. Jangan sampai memfitnah kata ada ugutan itu ini, tapi sebenarnya koyak saja. Koyak takut meroyan. Kerana ahli parlimen Perikatan Nasional nampaknya ramai lagi yang bakal mungkin condong, kata Sabudin Husin, condong untuk sokong Anwar Ibrahim. Jangan koyak. Itu lagi. Kemudian persoalan yang seterusnya yang saya pikir, kalau mau cari bukti, CCTV ada mah. CCTV ada mah. Kalau orang pergi jumpa orang itu, cari CCTV. Takkanlah jumpa di dalam kereta pula. Takkanlah jumpa dalam kereta.
katakanlah jumpa di tepi jalan. Aduh, kalau benda-benda yang rasmi, selalunya orang-orang yang berfikiran rasmi, berfikiran betul, akan jumpa di tempat yang betul lah. Kecuali lah MP Perikatan Nasional ini memang memang takut sesuatu perkara itu diketahui umum. Kalau saya, secara logiknya lah, kalau memang saya ada rasa saya diugut, bakal diugut, saya akan jumpa di tempat awam yang saya tahu saya boleh dapat bukti, saya boleh dapat CCTV, saya boleh rakam, saya boleh buat apa saja. Dan paling hebat lagi, saya akan telefon kawan saya untuk rakam dari jauh. Rakam dari jauh buat pengintipan. Barulah mantap. Apalah, MP Perikatan Nasional ni tak reti kena buat benda tu. Ataupun takut-takut saja Hamzah Zainuddin sudah koyak, jadi terus adalah ciptaan cerita-cerita begitu. Harap-harap bukanlah. Saya percaya Hamzah Zainuddin cakap kerana dia betul. Okeylah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita tunggulah adakah mereka akan buat laporan polis, adakah mereka akan dapat bukti, ataupun semakin ramai sebenarnya MP daripada Perikatan Nasional yang pergi untuk sokong Anwar Ibrahim. Semakin ditekan, semakin kuat, ataupun mereka menjadi lebih realistik, lebih relevan, lebih pandai berfikir bahawa ahli parlimen ini berkhidmat untuk rakyat, bukan berkhidmat untuk parti lebih hebat. Bukan, parti itu hanya satu tempat mereka dapat berwadah. Tapi tujuan utama rakyat pilih mereka sebagai ahli parlimen untuk berkhidmat kepada rakyat, bukan nak majukan parti. Jadi akhirnya rakyat juga yang akan menentukan. So kita tengoklah betul atau tidak. Sabudin Husin kata ada 5-6 orang lagi yang bakal condong untuk sokong Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Ada ura-ura, dengar-dengar kabar, tidak lama lagi akan ada lagi yang akan membuat pengumuman sokong Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.